Ini hak saya tambah, api jenis yang kelima. Api ini cahaya pun tak ada, tapi dia boleh membakar. Dia tak ada cahaya, tapi dia boleh membakar dan memusnahkan. Api apa? Tak ada dalam kitab tu saja saya tambah. Dia tak ada cahaya tapi boleh membakar dan memusnahkan. Itu ialah batu api. Jenis orang yang bersifat batu api. Dia tak ada cahaya tapi kalau kena batu api tu menyebabkan orang musnah, boleh bergaduh, boleh tak bercakap, boleh masam muka, boleh cakap mencakar, tendang menendang lah. Kena buah batu api tu. Okey. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berbekalkan masa yang ada, bersesuaian dengan tajuk pada malam ini iaitu mengenai api Nabi Allah Musa alaihi salam. Marilah sama-sama kita membaca, menghayati, merenung dan mentadabbur dua potong ayat yang difirmankan oleh Allah Subhanahu wa taala di dalam surah Taha. Allah Subhanahu wa taala berfirman, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wa hal ataka haditsu Musa idh ra'a naran faqala li ahlihim kusu inni anastu nara la'alli atikum minha biqabasin aw ajidu 'alan nari huda. Surah Taha ayat 9 dan ayat yang ke-10. Baik. Surah Taha adalah satu surah yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam berwasilahkan malaikat Jibril alaihi salam, iaitu diturunkan di bumi Mekah. Maka secara automatik surah Taha ini termasuk di dalam surah-surah Makkiyah. Dan surah ini mengandungi 135 ayat. Walaupun surah Taha adalah surah Makkiyah, tetapi ada dua ayat di dalam surah ini adalah ayat-ayat Madaniyah. Yang pertama ialah ayat 20 surah Taha adalah ayat Madaniyah. Dan yang kedua ayat 121 surah Taha adalah ayat Madaniyah. Yang ni tuan-tuan boleh rujuk di dalam muqaddimah surah Taha di dalam tafsir Al-Imam Ibnu Katsir rahimahullahu ta'ala. Baik, sebagaimana yang saya selalu sebut dan sentuh sebelum ini, bila kita belajar mengenai disiplin ilmu tafsir dan bila kita menyebut tentang permulaan setiap surah, antara etika dan adab sebagai talibul ilm, penuntut ilmu, sekurang-kurangnya bila kita mempelajari satu-satu surah di dalam Al-Quran ialah memahami serba sedikit, sedikit sebanyak mengenai latar belakang ataupun sejarah satu-satu surah. Ini akan lebih memberi kemudahan kepada kita untuk memahaminya dengan secara lebih detail, secara lebih mendalam berkaitan ataupun berkenaan dengan satu-satu surah. Contohnya malam ini kita berdepan dengan surah Taha. Secara ringkas latar belakang surah ini, surah ini diturunkan kepada Rasulullah di bumi Mekah. Lebih kurang pada tahun yang ke-6 kenabian dan kerasulan Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila sebut tahun yang ke-6, bermaksud baru 3 tahun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mendakwahkan agama dan ajaran Islam ini kepada penduduk di Mekah. Kerana dari tahun pertama sampai tahun ketiga, Rasulullah mendakwahkan agama ini secara sir, secara rahsia, sembunyi-sembunyi, senyap-senyap. Bermula pada tahun yang keempat, barulah dakwah ini dilakukan secara terbuka, secara jahar. Jadi bila kita sebut tahun yang keenam, ini bermakna, bermaksud baru 3 tahun dakwah ini dilakukan secara bersemuka ataupun berdepan dengan masyarakat Quraisy di Mekah. Bila tempoh tersebut, pastinya dakwah Rasulullah ini mempunyai penentangan, perlawanan daripada umum masyarakat di Mekah, kerana mempunyai perbezaan yang cukup ketara, sama ada dari sudut akidah dan kepercayaan, sama ada dari sudut ritual, ibadah dan pengamalan agama, dan yang paling penting amat-amat berbeza dari sudut sosial dan akhlak yang ingin ditekankan dan dibawa oleh Rasulullah. Pertama, kita ambil secara umum dari sudut akidah dan kepercayaan. Masyarakat-masyarakat Quraisy di Mekah umumnya rata-rata telah menyelewengkan konteks kepercayaan dan akidah yang benar yang pernah dibawa oleh Nabi Allah Ibrahim alaihi salam, yang mana ketika zaman Rasulullah ni rata-rata mereka ni kebanyakannya menjadikan patung-patung, menjadikan berhala-berhala sebagai bentuk wasilah dalam menghubungkan doa mereka kepada Allah, hajat mereka kepada Allah dan permintaan mereka kepada Allah. Dan ini patut dicantas, dibantras kerana merupakan bentuk kesyirikan kepada Allah Subhanahu wa taala. Begitu juga dengan amalan-amalan ibadah. Bukan tidak ada amalan-amalan ibadah haji sebagai contoh. Ada tawaf, ada penyembelihan korban, tetapi bagaimana mereka bertawaf pada zaman itu? Mereka bertawaf di dalam keadaan berbogel, keadaan bertelanjang, sambil melakukan 2 perkara, bersiul-siul dan bertepuk-tepuk tangan. Ini adalah bentuk penyelewengan daripada ajaran sebenar yang dibawa oleh Nabi Allah Ibrahim. Begitu juga konsep penyembelihan haiwan korban. Mereka menyembelih haiwan korban bukan dengan niat atas nama Allah, tetapi diniatkan atas nama patung-patung dan berhala-berhala mereka. Dan kalau kita bahaskan konteks sosial jahiliyah mereka, yang inilah nak diubah dan dibentuk kembali oleh Rasulullah dengan suka berjudinya, dengan suka berzinanya, dengan suka minum araknya, sebahagiannya tanam anak perempuan hidup-hidup, bertenum nasi dan sebagainya. Melacur, berperang atas perkara remeh-temeh. Ini bentuk sosial jahiliyah mereka. Bila ni nak diubah oleh Rasulullah, maka berlakulah penentangan terhadap dakwah dan ajaran yang Nabi nak bawa dan suntik kepada mereka. Mereka bukan setakat menentang dakwah Nabi, tetapi mereka turut menganiaya dan menzalimi sahabat-sahabat Nabi yang lemah, sahabat-sahabat Nabi yang miskin, lebih jauh sahabat-sahabat Nabi yang berstatus hamba. Jadi bila hamba, mereka ni ada tuan, mereka ni ada majikan. Bila tuan dan majikan mereka mengetahui hamba yang jadi milik mereka ni mula mengikuti ajaran Muhammad, maka mereka telah dizalimi oleh tuan dan majikan mereka. Ada yang ditampar, ada yang ditumbuk, ada yang ditendang, ada yang diikat, ada yang kena jemok tengah panas, ada yang kena letak batu besar atas dada seperti sahabat Bilal bin Rabah. Bahkan sampai ke tahap berlaku kes pembunuhan seperti yang dialami oleh keluarga Yasir. Ni bebanan-bebanan yang ditanggung oleh sahabat-sahabat di awal permulaan Islam ni didakwahkan oleh Rasulullah. Jadi sebab itulah kita melihat bahawa surah Taha ini dibahagikan oleh ulama-ulama tafsir menjadi 3 bahagian. Bahagian yang pertama bermula daripada ayat 1 sampai ayat 8. Itu bahagian yang pertama. Bahagian yang kedua, ayat yang kita baca tadi. Start ayat 9 sampai 98 tu adalah bahagian yang kedua surah Taha. Manakala bahagian ketiga dan terakhir 99 sampai last ayat 135. Baik, tengok kepada bahagian yang pertama. Ini adalah merupakan ayatut tasliyah. Apa dia tasliyah? Kita dah bincangkan pada malam yang kedua sewaktu saya membicarakan hikmah Isra' dan Mi'raj. Isra' dan Mi'raj ialah bentuk tasliyah. Apa dia? Untuk menghiburkan hati Rasulullah. Ini juga ayat yang berbentuk tasliyah. Kenapa nak menyejukkan hati Nabi, nak menghiburkan hati Nabi? Kerana bila Nabi berdakwah, Nabi menerima tekanan. Bila Nabi berdakwah, Nabi menerima tentangan. Sebagai seorang Nabi dan Rasul, sebagaimana yang kita faham, Rasulullah juga mempunyai sifat dan naluri kemanusiaan. Apa dia? Bila Rasulullah nak sebut benda betul, benda benar, benda sebenar, benda hak, tiba-tiba ditolak, tiba-tiba dicaci, tiba-tiba dimaki, tiba-tiba dilabel macam-macam, dituduh macam-macam. Sebagai seorang manusia yang mempunyai naluri dan sifat kemanusiaan, Rasulullah juga punya sifat sedih, kesal, stres, tekanan. Bila kita nak habaq benda yang betul tapi orang kata macam-macam. Jadi ayat 1 hingga 8 ni sebagai pengubat jiwa duka lara Rasulullah agar sentiasa tenang dan bersabar memohon pertolongan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sebab itulah ada satu kisah bila mana seorang lelaki pernah mendatangi seorang ulama besar. Dan lelaki ini bila berhadapan dengan ulama besar ini, dia bertanyakan kepada ulama ni, "Wahai Syekh, apakah beza di antara orang soleh dengan muslih? Satu soleh, satu muslih." Apa dia soleh? Soleh ialah orang soleh, orang yang baik. Muslih ialah pembaik, orang yang nak memperbaiki manusia lain, nak berdakwah kepada orang lain, tu muslih. Jadi kawan ni mari tanya guru ni, apa beza soleh dan muslih? Maka guru tersebut menjawab, soleh ni ialah orang yang melakukan kebaikan terhadap dirinya sendiri. Maksudnya orang tu dianggap soleh bila dia bercakap dan berkata dengan kata-kata yang baik, dia berperangai dan berperilaku dengan perangai yang baik. Ni seolah-olah dia melakukan kebaikan untuk siapa? Untuk diri dia sendiri. Tapi apa beza dengan muslih? Muslih tingkatan dia lagi tinggi kerana dia bukan setakat memperbaiki diri dia, mensolehkan diri dia, tapi dia cuba untuk memperbaiki dan mensolehkan masyarakatnya. Dengan kata lain, kalau orang duduk di taman, dia nak dia baik, dia nak orang taman dia juga baik. Kalau dia duduk di satu daerah, dia berperangai dan berperilaku baik dan soleh, dia nak orang di daerah tu pun jadi baik dan soleh. Wahai Syekh, apa lagi beza soleh dan musleh? Beza orang soleh, dia akan dikasihi dan dicintai oleh orang ramai. Memang orang yang baik, orang yang soleh, orang akan kasih. Orang akan cinta pada dia. Tetapi beza dia dengan muslih, dia akan dimusuhi oleh orang ramai. Pasal apa pula orang soleh ni, orang kasih, orang sayang? Sebab tak melibatkan masyarakat. Tak melibatkan orang luar selain diri dia. Dia buat kebaikan untuk diri dia, memang orang kasih, orang sayang. Tapi bila seseorang tu mula bertindak, dia baik, dia cuba memperbaiki dan islah umat dia, islah kawan-kawan dia, islah persekitaran dia, maka dia akan start dimusuhi, dibenci, tidak disukai oleh siapa? Oleh orang-orang yang cuba dia perbaiki tadi dalam konteks yang tak pernah mahu berubah atas kesalahan yang dia buat. Kalau kata ada kesesatan berlaku dalam masyarakat, dia nak ubah kesesatan tersebut, siapa yang akan membenci dia? Pelaku-pelaku kesesatan itulah yang akan membenci dan memusuhi dia. Bila ada orang yang melakukan penyelewengan dalam agama, bila dia tegur penyelewengan tersebut, siapa yang akan benci dan musuhi dia? Mereka yang melakukan penyelewengan tersebut yang akan memusuhi dia. Tuan-tuan akan dapat lihat benda ni dengan cukup jelas kerana kedua-dua fasa soleh dan muslih pernah dilalui oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sendiri. Rasulullah melalui fasa pertama yang namanya soleh sebelum baginda diangkat menjadi rasul. Sebelum baginda Nabi Muhammad ni jadi rasul, dia memang seorang yang baik, seorang yang soleh. Kata-kata dia baik, perangai dia baik, tingkah laku dia baik, urusan dengan orang baik, komunikasi dengan orang baik, semua baik. Sehingga baginda digelar Al-Amin. Waktu ni semua orang suka Nabi. Semua orang cinta Nabi, semua orang sebut perkara yang baik-baik pada Nabi bila Nabi hanya semata-mata berwatak soleh. Tapi bila Allah menukar, Muhammad ini diangkat ketika berusia 40 tahun menjadi Rasul. Dan antara amanah dan tanggungjawab baginda, kena menyebar luaskan agama Islam ni. Dan bila Nabi mula menyebarkannya, maka bertukarlah status soleh kepada muslih. Tapi bila apa yang Nabi nak dakwahkan ni bertentangan dengan pelaku-pelaku sosial tadi, dosa-dosa tadi, kesyirikan-kesyirikan tadi, kebejatan-kebejatan dan penyelewengan dalam agama tadi, maka bermulalah Rasulullah dimusuhi. Hak tadi semua baik waktu soleh, kali ni caci maki Nabi dah. Hak tadi semua baik waktu soleh, kata macam-macam, tuduh macam-macam, label macam-macam, fitnah macam-macam dah kat Nabi. Tu beza soleh dan muslih. Jadi padanglah kalau ayat pertama ni Allah nak menghiburkan hati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Baik, kita kembali melihat. Antara yang menarik mengenai surah Taha di dalam sejarah para sahabat, tentu maklum bagi tuan-tuan sekalian bahawa surah ini adalah permulaan kepada tersentuhnya seorang hati sahabat Nabi, iaitu Sayyidina Umar bin Al-Khattab. Awal-awal ayat daripada surah Taha membawa kepada kisah pengislaman Sayyidina Umar bin Al-Khattab. Kalau tuan-tuan tengok, sebabnya apa? Apa kisah di sebalik peristiwa pengislaman Sayyidina Umar ni? Sayyidina Umar dulu adalah seorang insan dan individu yang amat-amat memusuhi Nabi. Tak suka Nabi, marah dekat Nabi. Sehingga kan pada satu ketika dia sampai tahap menghunuskan pedang dia, bawa pedang dia keluar daripada rumah dengan niat nak apa? Nak menghabiskan riwayat Rasulullah. Niat nak bunuh Nabi. Tapi sampai di pertengahan jalan, dia bertemu dengan salah seorang sahabatnya, iaitu Nu'aim bin Abdullah. Lalu Nu'aim bertanya, mahu ke manakah engkau, wahai Umar, dalam keadaan sedemikian? Lalu dia mengungkapkan hasrat dan niat dia, nak pergi menghabiskan riwayat Rasulullah. Lalu apa nasihat Nu'aim bin Abdullah kepada Sayyidina Umar? Sebelum kamu turut campur dalam urusan orang lain, baik kamu mencampuri urusan hal keluarga kamu. Terkejut kawan ni. Pasal apa hang cakap lagu ni? Apa maksud dia? Aku mendengar khabar, aku mendengar berita bahawa adik kamu sendiri. Siapa adik Sayyidina Umar? Iaitu Fatimah binti Khattab. Bersama dengan suaminya juga telah menerima agama dan dakwah yang dibawa oleh Muhammad. Hak kamu nak bunuh, hak kamu nak serang tu. Jadi tiba-tiba dia membatalkan niat nak menuju pada diri Nabi tu, terus pergi cari adik dia. Yang dikhabarkan oleh kawan dia tadi pun menerima dakwah daripada Nabi. Pergi rumah adik dia. Fatimah binti Khattab. Suami dia siapa? Suami adik dia ni siapa? Ingat. Suami adik dia ni salah seorang sahabat Nabi yang 10 dijamin masuk syurga. Siapa agak-agak? 10 sahabat yang dijamin masuk syurga, salah seorang tu suami Fatimah binti Khattab, adik ipar Sayyidina Umar pada masa tu. Cuba bilang 10 orang. Ingat ke tak? Ingat ke tak? Saya ingat Ustaz, tapi 4 orang hak depan mula-mula tu lah. Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Umar, Sayyidina Osman, Sayyidina Ali. Berbaki lagi 6. Sebut hak mana ingat. Siapa? 6 orang lagi. Zubair bin Al-Awwam. Yang kelima, Zubair bin Al-Awwam. Ni salah seorang sahabat besar ni. Antara pahlawan terbilang. Selain daripada Khalid bin Al-Walid, selain daripada Hamzah, ni salah seorang pahlawan dan pendekar yang amat digeruni oleh musuh-musuh Islam, Zubair bin Al-Awwam. Dia antara yang awal masuk Islam. As-sabiqunal awwalun. Ada riwayat sebut umur 12, ada riwayat sebut umur 15 lagi. Zubair dah masuk Islam di tangan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Siapa Zubair ni sebenar selain daripada dia ni sahabat Nabi? Benar dia sahabat Nabi, tapi dia mempunyai hubungan yang begitu dekat, erat dan unik dengan Nabi. Keduanya selain daripada sahabat, dia ni sebenarnya sepupu Nabi. Tapi kita jarang berbicara taraf sepupunya Zubair dengan Nabi Muhammad. Biasa kalau sebut sepupu Nabi, kita ingat siapa? Biasanya menantu dia kan? Sayyidina Ali. Adik-beradik dia Ja'far. Adik-beradik dia Talib. Adik-beradik dia Uqil, Ummu Hani. Selain pada tu, sepupu yang Nabi doakan pada dia waktu kecil tu. Allahumma faqihhu fiddin wa'allimhu ta'wil. Tu siapa? Abdullah ibnu Abbas. Itulah rata-rata kita ingat sepupu Nabi. Tapi kita jarang diperkenalkan bahawa Zubair tu juga adalah sepupu kepada Nabi. Jadi mungkin dia sepupu tu bukan belah bapak. Sebab hak lain tu sebelah bapak. Dia sepupu sebelah mak. Mak Zubair tu mak saudara Nabi. Anak Abdul Muttalib yang bernama Safiyah. Dulu zaman jahiliyah, tak perlu Islam lagi ni, Sofiyah ni berkahwin dengan Al-Haris bin Harb. Suami lama dia Al-Haris bin Harb. Kemudian lepas Al-Haris bin Harb ni meninggal, dia berkahwin dengan Awam bin Khuwailid. Dengan Awam, suami baru dia tu, dapatlah Zubair bin Al-Awwam, Abdul Ka'bah bin Al-Awwam, As-Sa'id bin Al-Awwam. Jadi Zubair bin Al-Awwam, mak dia tu Sofiyah, mak saudara Nabi. Jadi hubungan dia dengan Nabi ialah sepupu, memang dia sepupu Nabi. Jadi Zubair juga biras Nabi. Selain daripada sahabat, selain daripada sepupu, dia biras Nabi. Biras kot mana? Isteri Nabi siapa? Oh, banyak Ustaz. Kalau suruh sebut nama isteri Nabi pula, garu pula kepala, hak tak gatai pula kan. Aisyah. Isteri Rasulullah kan Aisyah. Kakak kepada Aisyah siapa? Kakak Aisyah. Hak waktu Nabi nak hijrah tu, dia bawa makanan, dia bawa minuman dalam keadaan mengandung, panjat bukit, nak bagi makan minum dekat bapak dengan Rasulullah dalam gua. Siapa tu? Asma binti Abu Bakar. Asma itulah isteri kepada Zubair bin Al-Awwam. Jadi Nabi kahwin dengan adik, Zubair kahwin dengan kakak Asma. Jadi Zubair dengan Nabi jadi apa? Biras. Sahabat lagi, sepupu lagi, biras lagi. Zubair juga boleh jadi anak saudara sabit Nabi. Kok mana pula? Anak saudara Nabi boleh jadi kok mana? Nabi anak tunggal, adik-beradik tak ada. Lagu mana nak jadi Zubair, nak jadi anak saudara Nabi? Tadi saya sebut nama bapak dia apa? Nama bapak Zubair? Al-Awwam. Al-Awwam bin Khuwailid. Al-Awwam bin Khuwailid tu adik-beradik isteri Nabi Khadijah binti Khuwailid. Khadijah binti Khuwailid, isteri Nabi, bapak Zubair Awwam bin Khuwailid. Zubair tu anak saudara betul-betul Khadijah. Nabi kahwin dengan Khadijah, Zubair jadi anak saudara sabit Nabi. Dia pergi kot tu pula. Malah banyak-banyak tu pun pening dah tak. Biarlah. Tu Zubair. Yang nombor 6. Kaya. Abdul Rahman bin Auf. Yang ketujuh. Wira dalam perang Uhud. Kalau kita main bola perlawanan akhir, man of the match dia lah. Siapa man of the match perang Uhud? Sampaikan sahabat mengatakan, hari ini segala-galanya adalah hari milik, dia sebut nama sahabat tu. Dialah bertungkuh lumuh, pi kiri, pi kanan, depan, belakang, defend Nabi, protect Nabi. Talhah bin Ubaidillah. Seterusnya, berapa dah tu? 5, 6, 7. Dekat 8. Nama api tak tahu ke mana malam ni. Yang ke-8, yang Nabi doa. Bila dia melepaskan anak panah dia, tak akan pernah tersasar selama-lamanya. Nabi doa kat dia. Dia lepas anak panah dia, mesti kena musuh. Sa'ad bin Abi Waqqas. Yang ke-9. Dia digelar, dijoloki dengan gelaran Aminul Ummah. Yang paling amanah dalam ummah ini. Abu Ubaidah Al-Jarrah. Yang ke-10. Suami Fatimah. Siapa dia agak-agak? Atau tinggal? Sa'id bin Zaid. Sa'id bin Zaid. Salah seorang sahabat Nabi yang dijamin. Cerita Sa'id ni jarang kita dengar. Dia ni mewarisi akhlak bapak dia. Zaid bin Amru bin Naufal. Seorang yang bagus. Sa'id bin Zaid ni zaman remaja, zaman jahiliyah. Dia tak pernah campur urusan-urusan yang biasa musyrikin Mekah buat. Walaupun masa tu tak Islam lagi. Tapi dia tak minum arak, dia tak berzina, dia tak berjudi, tak bertenung nasib. Apa kata semua benda-benda yang jadi masalah sosial jahiliah masa tu, dia tak buat. Dia seorang yang berperangai elok dan baik. Dia ikut perangai bapak dia. Bapak dia dulu bagus. Bapak dia ni antara orang yang lantang dan berani kritik amalan-amalan yang terseleweng dalam masyarakat dia. Pernah satu ketika dia pernah bersandar, bukan Sa'id ni bapak dia, Zaid bin Amru bin Nafak. Dia bersandar pada dinding Kaabah. Masa ni rata-rata orang masa tu duduk tengah buat ritual penyembahan kepada berhala. Lalu dia melaungkan dengan suara yang kuat dan keras. Tidak ada siapakah yang menganut agama Ibrahim Lani ni selain daripada aku? Apa maksud perkataan dia? Tak ada seorang ke mana duk ada ni menganut agama Nabi Ibrahim selain daripada aku. Maksud dia nak habaq apa yang kamu duk tengah buat ni dari satu ritual beribadah ni telah jauh terseleweng daripada ajaran yang dibawa oleh Nabi Ibrahim alaihissalam. Kalau dia hidup waktu tu, bila dia dengar ada orang nak tanam anak perempuan hidup-hidup, maka dia akan pergi minta kepada bapak tu, biar bagi kat dia, dia nak jaga dan mengasuh anak tu. Dia tak mau biarkan anak tu meninggal dalam keadaan demikian. Kalau hang nak bunuh dia, hang nak tanam dia, mai kat aku. Biar aku jaga, biar aku asuh. Tu akhlak peribadi mulia dia. Dan dia tak akan makan daging yang mana kalau dia tahu orang tu sembelih bukan atas nama Allah. Kalau orang tu sembelih atas nama berhala, orang bagi daging pun dia tak akan makan. Dan yang paling hebat kaitannya dengan Nabi. Dia pernah sebut bahawa dia mempercayai bahawa akan datang seorang Nabi daripada keturunan Ismail. Kalaulah aku tidak sempat. Dia merasa dia tak sempat dengan Nabi itu, tapi aku tetap mempercayai dan membenarkan dia. Sedangkan Nabi itu ada sekali dengan dia masa tu. Tak angkat jadi Rasul lagi. Tapi dia percaya dan beriman. Akan datang dari keturunan Ismail seorang Nabi yang terakhir. Tapi aku rasa aku tak dan dengan dia. Aku tak sempat dengan dia. Walaupun aku tak dan, aku tak sempat. Tapi kalau dia mai, aku beriman dan membenarkan dia. Dia sempat bersama Nabi dan dia suka dengan Nabi. Pasal apa dia suka dengan Nabi? Dia suka dengan pemuda ni kerana sama perwatakan dia dengan perwatakan Nabi. Apa hak dia buat tu pun hak Nabi tak suka pun. Orang duk sembah berhala, dia tak suka, Nabi tak suka. Tu ada persamaan. Dan dia meninggal bila? Dia meninggal sewaktu orang sedang bertungkus lumus membangunkan kembali Kaabah yang rosak akibat banjir. Waktu tu umur Nabi baru 35 tahun. Tak angkat lagi jadi Rasul. Dia meninggal masa tu. Itulah bapak Sa'id bin Zaid. Saya tak perlu cerita panjang. Wisil amaran ni, api tak tahu ke mana lagi ni. Nama malam ni pakai sudah dengan tak berapi. Okey, nampak tak? Lepas itulah dia pergi rumah adik dia, pukul adik dia, tampar adik ipar dia semua. Sampai dia minta apa yang dia dengar, yang dibacakan dalam rumah tu. Lalu ditunjukkan pada dia. Ni kita skip lah. Ayat-ayat awal surah Taha. Maksudnya surah Taha ni berjaya membenamkan hati dia. Dia minta suruh sahabat ni bawa dia jumpa Nabi. Jadi orang lain gerun lah sebab dah dia ada niat nak bunuh Nabi. Takut ada lagi niat tu. Tak, dia kata dengan niat lain. Bila dijumpa Nabi, ringkas cerita, dia memeluk Islam. Jadi makbul lah doa Nabi sebelum ni. Yang mana Nabi pernah berdoa agar di antara dua Umar ni, salah seorang masuk Islam untuk memperkuat dan meneguhkan agama ni. Nabi doa pada Allah, antara dua orang ni biar masuk Islam. Siapa? Satu Umar bin Al-Khattab, satu lagi siapa agak-agak? Antara dua Umar. Pak saudara Umar, siapa bapak saudara Saidina Umar? Bapak saudara Nabi Abu Lahab. Bapak saudara Saidina Umar Abu Jahal. Abu Jahal tu bukan orang lain, pak saudara Saidina Umar lah. Amru bin Hisham. Ini Umar bin Al-Khattab. Pasal apa Umar jadi anak saudara Abu Jahal? Sebab Abu Jahal tu nama betul dia apa? Amru bin Hisham. Kakak kepada Abu Jahal, Amru bin Hisham, Hantamah binti Hisham. Hantamah tu mak Saidina Umar. Abu Jahal tu adik mak dia. Jadi dia anak saudara Abu Jahal. Abu Jahal tetap tak masuk Islam, meninggal dalam keadaan kafir dan kufur kepada Allah dan Rasulnya. Kawan ni masuk Islam. Habis 10 tu. Baik, kembali kepada isu kita lah. Nak pukul 9 ni kan, kena baca dah lah. Baik. Wa hal ataka hadis Musa. Dan apakah telah sampai kepadamu wahai Muhammad hadis Musa, kisah Nabi Musa ataupun perihal tentang Nabi Musa? Qala ahlul ma'ani. Ini ada dalam tafsir Al-Jami' li Ahkamil Quran Imam Al-Qurtubi rahimahullahu ta'ala. Berkata ahli-ahli ma'ani. Pernah dengar ilmu ma'ani? Ilmu ma'ani, pernah dengar? Ilmu nahu, pernah dengar? Ilmu sarah, pernah dengar? Ilmu balaghah. Balaghah ni salah satu disiplin ilmu yang jadi asas dan basic kepada ilmu balaghah ada tiga. Satu nama dia ilmu bayan, yang kedua ilmu ma'ani, ni yang kita sebut ni, yang ketiga ilmu badi'. Apa dia ilmu ma'ani? Kalau kita terjemah secara biasa, ilmu ma'ani bermaksud ilmu makna. Ilmu ini sebenarnya adalah merupakan konsep menekankan kepada penggunaan ayat yang betul. Konsep menggunakan ayat yang betul bersesuaian dengan makna sebenar, makna yang tepat sebagaimana yang dikehendaki oleh pemiliknya atau penuturnya, berserta dengan mesej. Apa mesej tersebut? Mesej tersebut ialah untuk meninggalkan kesan yang mendalam kepada mendengarnya kalam tersebut. Tu ilmu kalam, ilmu ma'ani. Konsep dia apa tadi? Memberi penekanan kepada penggunaan ayat yang betul, yang nak membawa maksud yang dikehendaki secara sebenar dan tepat kepada penutur dan pemilik perkataan tersebut, disertai dengan apa? Disertai dengan mesej, meninggalkan kesan yang mendalam kepada pendengar kalam tersebut. Itu ilmu ma'ani. Sama seperti ini. Huwa apa? Tafsir menyebutkan istifhamun wa isbatun wa ijabun maknahu. Jadi di situ yang dikehendaki ialah bentuk ungkapan tanya. Isbatun, penetapan, wa ijabun, pemastian. Jadi yang dikehendaki ialah bukankah telah sampai kepadamu? Ataupun dinisbahkan kepada perkataan Ibnu Abbas, telah sampai kepadamu berita berkaitan dengan Nabi Allah Musa. Al-Kalbi dalam tafsir yang sama, sebelumnya Nabi Muhammad tidak mengetahui kisah tersebut. Yakni Nabi tak tahu kisah Nabi Musa kecuali setelah diberitakan dan dikhabarkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. Kalau dalam ilmu persuratan, ilmu penulisan, ini dikenali sebagai bahasa retorik. Apa dia bahasa retorik? Bahasa retorik ialah bila kita mengajukan persoalan, pertanyaan kepada seseorang ataupun kepada umum yang sebenarnya kita tidak menghendaki jawapan daripada mereka yang ditanya. Tetapi kita sendiri yang nak memberikan jawapan. Kita bagi soalan, kita bagi pertanyaan. Umumnya bila kita soal, kita nak orang yang jawab. Tapi tak. Kita soal orang, kita soal sesiapa, kita yang nak beri jawapan. Contoh, boleh saja saya terus macam ni. Tuan-tuan, malam ni saya nak cerita perkara yang pelik, perkara yang aneh kepada tuan-tuan. Saya pun bla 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 terus bagi. Tapi akan lebih mengesankan dan menarik perhatian pendengar bila dimulakan dengan persoalan. Hampa semua tahu tak kisah pelik yang berlaku hari ni? Saya tanya, tapi saya tak mau jawapan dari tuan-tuan. Sebenarnya nak suruh tuan-tuan, oh, cerita apa Ustaz? Cerita apa Ustaz? Cerita. Tanya tu nak suruh orang tertarik, menyebabkan orang nak tahu, nak suruh kita cerita. Kita tanya tu bukan nak dia jawab, kita yang nak bagi jawapan. Contoh ayat macam ni senang. Tuan-tuan cari ayat-ayat di hujung-hujung juzuk 30. Contoh Al-Qari'ah, Mal-Qari'ah, wa ma adraka mal-Qari'ah. Apa dia Al-Qari'ah? Hari yang menggemparkan. Mal-Qari'ah. Apa dia hari yang menggemparkan? Wa ma adraka mal-Qari'ah. Apakah yang dimaksudkan dengan hari yang menggemparkan? Ayat-ayat tadi seolah-olah seperti soalan bertanyakan pada kita. Tapi sebenarnya Allah nak kita jawab ke dia yang nak bagi jawapan? Soalan kan? Al-Qari'ah. Mal-Qari'ah. Wa ma adraka mal qari'ah. Bukan Allah nak kita yang jawab, tapi Allah nak bagi tahu yauma yakunun nasu kal far. Benda-benda tadi nak suruh tertarik, apa benda al-qari'ah ni? Allah tanya sampai 3 kali, nak tahu tu Allah pun bagi jawapan. Sama seperti ni. Jadi dalam tafsir yang lain, contoh tafsir Imam Fakhruddin Ar-Razi. Tafsir dia nama apa? Tafsir Kabir. Ataupun nama lain Mafatihul Ghaib. Dia bawa di dalam permasalahan. Bila mari ayat macam ni, dia akan khilaf kepada 2 benda. Pertama ialah, berkemungkinan ayat ni nak merujuk kepada, inilah ayat yang pertama yang diturunkan kepada Nabi Muhammad yang mana untuk menceritakan kisah Nabi Musa. Faham tak maksud tu? Nabi Musa ni Allah sebut dalam Quran 136 kali dalam 34 surah. Paling banyak surah Al-A'raf, paling banyak surah Taha, paling banyak surah Asy-Syu'ara, paling banyak surah Al-Qasas, paling banyak surah Al-Baqarah. Hak lain tu sikit-sikit. Jadi bila 136 kali, maksudnya yang pertama tadi, inilah kali pertama Allah menurunkan ayat Al-Quran kepada Nabi, hak nak cerita pasal Nabi Musa. Bukan nak merujuk ayat Quran mula-mula semata-mata. Faham ke tak? Maksudnya macam ni, ayat mula-mula Iqra. Contoh mungkin ayat kedua tu suruh berdakwah, ayat seterusnya iman, ayat seterusnya cerita malaikat ke, contoh ayat seterusnya cerita syurga, seterusnya ke, tiba-tiba mari ayat cerita Nabi Musa. Walaupun banyak dah ayat, tapi nak abad, itulah kali pertama ayat turun nak cerita pasal Nabi Musa. Itu maksud nombor 1. Maksud nombor 2 ialah, sebelum ni memang dah turun ayat berkaitan dengan Nabi Musa. Tapi mari ayat seterusnya ni nak memperbaharui sejak tempoh dan jarak dia dah berlalu lama. Macam tadi juga, kita kata hak turun mula-mula tu ada dah sebelum ayat ni cerita pasal Nabi Musa. Tapi lepas habis cerita hak tu, mari cerita lain, mari cerita Nabi lain, mari kisah lain, mari cerita lain, mari pula Nabi Musa. Pasal apa nak tajdid, nak renew, nak memperbarui? Sebab tempoh dengan hak mula-mula turun tu, lama dah tak turun pasal Nabi Musa. Faham konteks yang kedua? Satu tu memang betul-betul nak rujuk ayat hak mula-mula. Hak ni ni bila turun hak dulu tu lama dah tak turun. Hak mari pula. Nah, tu dua yang jadi khilaf ulama sebagaimana perbahasan dalam tafsir kabir Imam Fakhruddin Ar-Razi. Baik. Izra'a nara. Ingatlah peristiwa ketika mana Nabi Musa ni melihat api. Nabi Musa tengok api. Bila Nabi Musa tengok api, faqala li ahlihim kusu. Berkatalah Nabi Musa kepada ahli keluarga dia. Kepada isteri dia. Im kusu. Tetaplah di sini. Duduk di sini, jangan pi mana-mana. Tadi dia nampak apa mula-mula? Nampak api. Bila nampak api, bagi tahu dekat isteri dia, ahli keluarga dia, duduk sini ya. Jangan pi mana-mana. Jangan tinggal tempat ni. Imkusu. Kata dasar dia makasa. Mim kaf sa makasa. Kalimah ni tuan-tuan biasa jumpa tak? Kalimah makasa ni dari kata imkusu tadi. Ni surah ke berapa ni? Surah Taha, surah 20. Sebelumnya 19 surah Maryam. Sebelumnya 18 surah Kahfi. Apa ayat yang ketiga surah Kahfi? Tolong baca Ustaz. Ayat paling pendek dalam surah Kahfi, ayat itulah ayat yang ketiga. Ha, cuba baca seorang. Oh, kata hafaz 10 ayat fitnah Dajjal. Takkan nombor 3 pun tak lepas. Makisina fihi abada. Paling pendek. Ha, makisi. Sama. Kata dasar dia makasa. Imkusu tu kata dasar makasa. Makisi pun makasa. Ayat kedua Allah nak cerita pasal apa? Cerita pasal orang yang beriman dan beramal soleh. Allah akan menempatkan mereka dalam mana? Dalam syurga. Makisina fihi abada. Duduk dalam syurga tu, bertempat tinggal dalam syurga, tetap kekal selama-lamanya. Ha, ni pun imkusu, duduk sini. Jangan pergi mana. Duduk sini ya. Jangan berganjak. Inni anastu nara. Ai absortu nara. Dia punya tafsiran. Sesungguhnya, aku telah melihat api. La'alli atikum minha biqabasin. Mudah-mudahan aku akan dapat membawa sedikit daripadanya kepada kamu biqabasin. Maksudnya bila nampak api tu, apa yang Allah nak cerita di sini? Nabi Musa nak pi tuju kepada tempat yang dia nampak sumber api tu. Jadi kalau Nabi Musa pi situ, ada sumber api tu, Nabi Musa nak ambil sedikit daripada sumber api tu, nak buat balik turun dekat ahli keluarga dia ni. Biqabasin. Qabas dalam bahasa Arab ni, kalau Olimpik tu kita panggil obor. Ha, jamung lah. Kau orang Melaka panggil apa? Macam cerita zaman-zaman dulu kalau malam tu bawa api tu. Dia panggil apa kat sini? Andak. Oh, dia buat daripada apa benda tu nak bagi berapi tu? Pelepoh kelapa je. Dia bukan buah getah damar eh? Getah. Ada. Ha, tak kisahlah. Maksudnya qabas tu lebih kurang macam tu lah. Maksudnya kalau ada sumber api tu, ha, aku ambil situ, buat turun ke bawah. Dalam surah Al-Qasas ayat 29 dia sebut au jazwatin minan nar. Ha, membawa suluhan daripada api yang diambil tu. La'allakum tastalun. Ni surah Qasas 29. Mudah-mudahan kalau dapat api tu, kamu dapat berdiam dengannya. Tahu berdiam? Kalau dulu orang beranak duduk atas dapur api tu. Ha. Maksudnya musim tu musim sejuk. Musim dingin. Tengah malam. Jadi kalau ada api tu, ha, boleh kita periduk api, buat unggun api, dapat menghangatkan badan kita semua. Au ajidu 'alan nari huda. Ataupun aku akan mendapat petunjuk daripada api tersebut. Apa bermaksud mendapat petunjuk daripada api? Hak nombor 1 tadi, kalau pi kat sumber api tu memang ada api tapi tak ada siapa-siapa. Orang tak ada situ. Ada api saja. Jadi aku akan ambil api, bawa pada kamu. Hak nombor 2 ni, kalau pi tu, takut sumber api tu ada orang. bawa obor ke bawa apa. Sebab keadaan sekarang ni kita tak cerita lagi. Nabi Musa dan ahli keluarga dia sedang sesat jalan. Jadi kalau ada orang hak bawa api tu, aku pi, oh ada orang bawa api. Aku akan tanya orang tu jalan yang sebenar nak balik ke Mesir lalu kok mana. Nah, sebab Nabi Musa sesat lah tu. Jadi, oh ada orang. Pakcik duduk sini tak? Pakcik tahu selok-belok jalan di sini. Saya ni sesat. Kalau nak balik ke Mesir, nak guna lorong mana? Jalan mana? Itu maksud dia. Baik. Kisah yang sebenar pada ayat ni ialah perjalanan Nabi Allah Musa bermula daripada negeri Madian nak balik semula ke tanah airnya iaitu Mesir. Kan Nabi Musa duduk Mesir. Pasal apa tiba-tiba memulakan perjalanan di negeri Madian? Tuan-tuan boleh baca dalam surah yang ke-28. Ni baru surah 20. Tambah lagi 8 ke depan, tuan-tuan akan bertemu surah Al-Qasas. Maklum kan cerita, tuan-tuan pernah dengar tak? Satu ketika Nabi Musa ni, dia nak meleraikan pergaduhan di antara dua orang. Satu mewakili kaum dia Bani Israel, satu lagi mewakili kaum bapa angkat dia Fir'aun, bangsa Kipti, duk bergaduh. Jadi dia nak pergi pelerai, tiba-tiba tak sengaja dia tertumbuk kawan tu, mati. Tak sengaja, mati. Bila mati, duk senyap-senyap. Jangan bagi tahu kat orang, sebab kita 3 orang. Kawan tu mati, tak ada saksi dia tu. Senyap-senyap. Hari lain, kawan hak dia tolong tu buat hal bergaduh dengan orang lain pula. Jadi bila Nabi Musa nak pergi pelerai ni secara ringkas, bila kawan tu buat hal pula, dia nak marah lah. Takut jadi pula benda macam tu, dia tarik kawan tu dengan agak kasar. Jadi kawan tu pun tersebut. Oh, hang buat aku macam ni, nak buat sampai hang tumbuk kawan tu hari tu sampai mati ke? Terkeluar. Dengarlah kat kawan hak dia bergaduh tu. Oh, rupanya hak meninggal itu kerja hampa. Lalu berita ni disampaikan kepada kerajaan Fir'aun. Tuan-tuan boleh baca bermula ayat 20 surah Al-Qasas sampai 28. Hak tadi kita baca hak api tu Al-Qasas 29. Bermula ayat 20 tu ada seorang lelaki daripada hujung kota datang bergegas, bergesa-gesa nak bagi tahu, nak nasihat kepada Nabi Musa bahawa sekarang ni Fir'aun dengan pembesar-pembesar dia telah buat mesyuarat nak menghukum Nabi Musa atas perbuatan dia. Jadi aku nak mari nasihat, baik hang pi lari mana-mana untuk selamatkan diri. Jadi dia pun tuju ke negeri, ringkas cerita, ke negeri Madian. Pi ke negeri Madian, dia pi ni dalam keadaan apa? Orang nak lari. Tak fikir nak bawa apa. Bekalan dia hanya ada sayur-sayuran dan pohon-pohon kayu saja. Dan alas kaki pun tak ada. Sampai di negeri Madian tu, kaki Nabi Musa melepuh. Tubuh pula fizikal dalam keadaan lapar. Akhirnya Nabi Musa berehat di bawah satu pohon. Jadi berehat di situ, kejadian lain pula, dia nampak apa? Nampak orang ramai-ramai, duk buat apa? Duk ambil air daripada perigi dengan tujuan nak bagi minum ternakan masing-masing. Di satu sudut yang terpencil, ada tengok bahagian orang perempuan, duk tunggu. Jadi Nabi Musa pergi tanyalah, pasal apa orang lelaki tu berebut hak perempuan duk jauh? Sebab perigi tu ada satu tu je. Jadi orang lelaki guna dulu. Air hak mula-mula tu air yang baik, elok dan jernih. Jadi siap lelaki barulah kami boleh ambil air nak bagi minum ternakan kami. Tapi air hak kendian tu macam mana dah? Dah keruh dah tak berapa elok, tak berapa baik. Jadi perigi tu kalau siap guna, dia kena ambil batu tu, kena usung, tutup mulut perigi tu. Jadi disebutkan dalam tafsir, kebiasaannya orang nak angkat batu penutup mulut perigi itu perlukan 10 tenaga lelaki. Tapi Nabi Musa pergi angkat seorang-seorang. Dan dia cebok ambil air cukup dengan satu cebokan. Kita kata satu baldi itu dah mengenyangkan haiwan ternakan wanita yang dia tolong. Jadi alhasilnya wanita tu balik awal lah hari tu. Sebab Nabi Musa tolong. Bila balik awal, bapak mesti tanya. Ni contoh saja nak suruh faham. Biasa balik pukul 4.30. Hari ni, pukul 2 balik dah. Pasal apa? Ceritalah ada seorang lelaki sifat sekian-sekian. Oh, ajak dia mari. Ajak dia mari. Panggil lah pergi rumah. Akhirnya ringkas cerita tengok ayat 26 tu. Lelaki tersebut, bapak kepada dua wanita tu menawarkan salah seorang anak perempuan dia kepada Nabi Musa untuk dinikahi dan dikahwini. Dengan syarat apa? Perjanjian kontrak, jaga ternakan dia selama berapa? 8 tahun. Dan kalau kamu Musa menggenapkan 10 tahun, kami menganggap itu kebaikan yang kamu berikan pada kami. Jadi kalau riwayat Israiliyat sebut anak tu nama Safuria seorang, yang kedua bernama Layya. Ada sebut Safuria dan Syarafah. Syarafah tu yang digelar Layya. Jadi Nabi Musa kahwin hak mana? Hak sulung tu hak nama Safuria. Kalau jumpa riwayat yang menyebut Safura tu bermaksud individu yang sama. Ada kata Safura, ada kata nama lain Safuria. Kahwin. Jadi cerita bermula ni bila mana dah genap dah perjanjian tersebut. Jadi Nabi Musa pun minta izin dengan bapak mertua untuk balik semula ke Mesir kerana dia teringat bumi Mesir. Sekaligus mak dia pun tak ada lagi, hidup lagi. Nak jumpa mak lah. 10 tahun tinggal Mesir. Jadi diberi kebenaran oleh bapak mertua. Bapak mertua Nabi Musa tu duk jadi khilaf lagi. Sebab di negeri Madian ni pernah Allah utuskan seorang Nabi dan Rasul. Nabi apa? Nabi apa Allah utus di negeri Madian? Nabi ni diutus kepada kaum Ashabul Aikah. Sifat kaum dia suka menipu dalam timbangan. Kalau berniaga ni, kalau alah ke dia, berat. Kalau alah korang, dia curi. Curi apa? Bukan curi benda tu. Curi timbangan tu. Lepas tu satu lagi perangai dia suka duk berkumpul di simpang-simpang jalan. Macam kita lalu anak muda tu. Fiwit, fiwit. Ganggu tu satu. Lepas tu sekat orang-orang kafilah rampah harta mereka. Rampah barang orang yang berdagang. Dan ada satu lagi ialah di tempat tersebut gurun kan. Tapi ada satu tanah tu pohon dia subur. Menghijau. Dan bila keadaan pelik ni berlaku, dia jadi pi apa? Piduk berdoa, piduk berhajat kepada pokok tu. Itulah Nabi Shu'aib. Okey, hak khilafnya ada kata bapak kepada dua wanita tu adalah Nabi Shu'aib, Nabi dan Rasul lah. Okey, ada kata nama dia memang Shu'aib tapi bukan merujuk kepada Nabi dan Rasul. Nama saja. Ada juga yang kata tu adalah anak saudara Nabi Shu'aib. Nama dia Sairun. Anak saudara Nabi Shu'aib. Ada kata nama orang ni ialah apa dia? Yasfa ke Yarfa. Saya tak ingat. Lebih kurang nama tu dia adalah penguasa di negeri Madian pada masa tu. Jadi tak kisahlah hak mana-mana, maksudnya kita rujuk senang nak sebut bapak kepada dua wanita, merujuk juga mertua kepada Nabi Musa AS bagi kebenaran. Bila bagi kebenaran, bertolaklah dia dengan isteri dia dari negeri Madian nak pi ke Mesir. Jadi disebutkan dalam tafsir Imam Qurtubi, wa kana Musa alaihi salam rajulan ghayura. Adalah Nabi Musa alaihi salam adalah seorang lelaki yang bersifat pencemburu. Apa dia pencemburu? Kuat rasa cemburu dia. Sebab apa? Dia ni kalau berjalan waktu siang, dia akan berpisah dan terasing daripada kafilah yang lain. Waktu berjalan ni, kalau ada kafilah ramai-ramai, dia duduk jauh. Kalau malam, dia berkumpul sekali dengan kafilah tu kerana sifat tadi. Sebab apa? Sebab waktu siang ni cerah. Jadi orang-orang hak kafilah lain di kalangan lelaki boleh nampak isteri dia. Isteri dia yang cantik tu. Jadi dia ada rasa sifat cemburu. Sebab tu bila waktu siang dia duduk jauh daripada kafilah. Bila malam, dia masuk grup. Sebab malam ni gelap. Orang pun tak nampak. Dan ringkas cerita, tiba-tiba di pertengahan jalan, dia terpisah daripada kafilah yang lain dan domba-dombanya. Maksudnya di situ kita faham bahawa sebelum dia berlepas dari negeri Madian, bapa mertua dia juga bekalkan beberapa ekor ternakan. Kawan tu malam, siang malam, penat juga, letih. Akhirnya, akhta'ut tariq. Tersalah jalan, sesat jalan. Sesat pula di kawasan lereng bukit. Fi lailatin. Ingat sesat satu hal, sesat dah. Kawasan berbukit. Fi lailatin waktu malam. Syatiatin baridatin. Musim pula musim sejuk dan dingin. Muslijatin, ada bersalji. Muqatil tambah wakanat lailatal jum'ah. Malam pula malam Jumaat. Oh, lagi seram. Bayangkan kalau tuan dengan isteri dalam keadaan Nabi Musa. Apa perasaan masa tu? Kita berjalan dari Madian nak pergi ke Mesir. Keadaannya sesat. Sesat. Sesat pula kawasan bukit. Waktu pula malam. Cuaca pula dingin sejuk. Ada salji. Malam Jumaat. Lagu mana? Jadi siapa-siapa pun tuan-tuan, dalam keadaan ni yang berlaku, pasti berhajatkan kepada satu sumber yang penting. Apa dia? Yang Nabi Musa nampak tadi. Api. Jadi bila ada api, bolehlah awak turun sebagaimana Nabi Musa nak tadi, kita boleh periduk api. Sebab Nabi Musa sebelum tu dah ada cubaan dengan batu pemantik baginda sendiri nak periduk api. Batu pemantik ni jadi kebiasaan batu yang orang guna nak periduk api, tapi cuba tak nyala, cuba tak nyala, cuba tak nyala. Tiba-tiba nampak api. Seronoklah. Tu hak pentingnya kita dalam keadaan genting ni. Jadi Nabi Musa nak pergi ambil api itu sebab dia suruh isteri dia tunggu kan. Isteri dia tunggu. Kalau tuan-tuan duduk dalam keadaan tu, gamak dah nak tinggal isteri bawah, tuan-tuan nak naik atas kat punca api. Situasi sekarang, bila nampak api, Nabi Musa suruh ahli keluarga dia duduk sini. Jangan pergi mana-mana, tunggu sini, dia yang nak pergi ambil. Kalau tuan-tuan, sanggup tak? Cakap kat bini, hang duduk sini jangan ikut, biar abang pergi seorang. Dalam gelap, tengah bukit. Bila sebut bukit ni, berbatu-batu macam-macam dalam kepala. Binatang berbisa, ular, lipan, kala jengking. Gelap pula, tak nampak apa. Kalau kala jengking duduk dekat pun tak nampak. Kalau ular duduk begini pun tak nampak, gelap. Tuan-tuan sanggup tak tinggal kat bawah? Mesti tuan-tuan, main sekali ya. Kita pergi dua. Sebab tuan-tuan nak pergi seorang pun penakut. Bukan kata sebab nak tinggal ni berani pergi sana, tak. Betul tuan-tuan. Tu sifat naluri biasa manusia. Antara gelap dengan cerah, dia ada kekuatan dan keberanian. Contoh saya bagi. Contoh mudah. Tuan-tuan pergi camping dalam hutan, 3 orang. Semua lelaki ni. Bila pergi camping, tiba-tiba api tak ada. Api tak ada. Duduk dalam gelap tiga-tiga, dekat-dekat. Walaupun kita berasa ada 2 orang duduk dekat kita, perasaan takut tu ada tak? Sebab gelap dan tak nampak, ada. Biasanya bila takut tu menguasai, dialog yang selalu keluar apa? Sebab tak nampak ni, walaupun tahu ada. Din, hang ada tak sebelah aku ni? Sebab kita tak nampak dia. Relax bro, ada lah ni. Dengar suara, lega rasa. Walaupun muka tak nampak, tapi dengar suara kawan, alhamdulillah kawan tu ada. Mak, hang ada tak? Mak tu saja nak main. Mak, jangan buat hal, Mak. Ang ada kedak. Kalau kau tersenyap, lagi haru. Din, ada kedak ni. Cuba hang rabah, Ustaz. Ada ni menakut. Tapi bila ada api, mari saja buat unggun. Tak bercakap pun tak apa. Sebab nampak kawan tu. Ada, lega. Tengok. Kekuatan api, kekuatan cahaya, kekuatan cerah tu dah ada sedikit keberanian. Campur pula tiga, dia tambah berani. Padahal tiga-tiga tu pernah penakut. Tapi ada tiga orang ni, dia jadi semangat. Tambah cerah, lagi semangat. Okey. Bila Nabi Musa pergi, Nabi Musa nampak apa? Nabi Musa nampak apa? Nabi Musa nampak api tu di atas pokok. Api hak dia nampak dari jauh tadi, kelibat api tu duk nyala atas pokok. Imam Qurtubi sebut penisbahan kepada Ibnu Abbas, dia kata pokok tu unnab. Apa dia? Pokok anggur. Pokok tu pokok anggur, api tu di atas pucuk tu. Nah. Imam-imam hak lain sebut atas pokok tapi dia tidak sebutkan jenis pokok tu. Ha, kita ambil hak umum. Maksudnya, api yang Nabi Musa nampak tu apa? Api yang berada nyala di atas sepohon pokok. Jadi bila Nabi Musa pergi, Nabi Musa duduk di situ. Kaku, terkagum dengan cahaya keindahan api tersebut dan kagum dengan kehijauan daun pokok tersebut. Api tu dah ada, duduk situ, balik tengok keindahan cahaya api dan kagum dengan kehijauan daun pokok tu. Al-Mahdawi dalam tafsir Qurtubi, tuan-tuan boleh rujuk Al-Mahdawi sebut apa? Bila Nabi Musa dekat dengan pokok tu berundur ke belakang. Ah. Bila mari rasa terkejut dan takut, Nabi Musa pula berundur, pokok tu ikut balik. Nabi Musa pergi dekat, dia undur. Nabi Musa nak lari. Malam Jumaat, atas bukit. Kalau tuan-tuan nak kata apa? Ha. Kalau kita lah, kita bukan Nabi, bukan Rasul. Setan ke ni? Iblis ke ni? Jin ke ni? Ifrit ke ni? Entiti apa ni? Ha, tu kita kata hanya riwayat. Ha? Saya bukan nak membenarkan, nak memuktamadkan the absolute. Kita ni satu benda kena ingat. Bila kita baca tafsir, kita kena jujur dalam menakal. Maksudnya jujur, menyebut benda tu ada tanpa membenarkan benda tu. Selagi mana dia belum diiktibar sebagai benar dan sahih. Cuma nak sebut, ada disebut. Jadi akibat ekoran daripada itulah tuan-tuan. Bila sebut bab api ni, Imam Fakhruddin Ar-Razi, dia sebut perbahasan tentang api. Api ni ada empat jenis mengikut konteks ni lah. Kalau kita nak bahas konteks berbeza, memang macam-macam lah perbahasan dia. Cuma konteks ni, api ni ada empat jenis. Pertama dia sebut, api yang bersifat dia lagu mana? Dia menyala tetapi tidak membakar. Sifat api jenis yang pertama, menyala tetapi tidak membakar. Agak-agak api apa? Nyala tapi tak terbakar. Zaman tu lah, konteks zaman tu. Kalau zaman lah ni banyak. Lampu suluh, nyala tak terbakar. Ha, lampu ni, nyala tak terbakar. Yang terbakar apa? Bab lampu tu terbakar, kita sebut. Ha, konteks zaman tu. Apa dia? Nyala tapi tak terbakar. Ha. Hak nombor satu ni ialah api mukjizat kedua Nabi Musa alaihi salam. Mukjizat nombor satu Nabi Musa apa dia? Ambil tongkat, lempak, tongkat tu jadi ular. Mukjizat kedua, masuk tangan dia dalam baju, bila keluar apa jadi kat tangan dia? Ha, menyala dengan nyalaan yang indah. Terkagum-kagum orang tengok nyalaan keindahan pada tangan Nabi Musa. Dia ada cahaya tapi tidak membakar. Bukan kata bila bercahaya tu tangan Nabi Musa pun terbakar. Tak. Cahaya tersebut tidak membakar tangan Nabi Musa. Dia lain dengan majalah Ujang dulu. Pendekar Adi, pendekar tangan berapi tu. Siapa ingat? Majalah Hujang dulu, pendekar tengah berapi kan. Itu memang tangan dia berapi tu. Ini tak ada api, bercahaya tapi tidak membakar. Sifat dan jenis api yang kedua. Dia membakar tapi tidak ada cahaya baginya. Kebalikan daripada yang pertama. Terbakar tapi tidak ada cahaya. Bila terbakar ni ustaz, mesti ya macam mana pun cahaya tu ada. Ni terbakar tapi cahaya tak ada. Nah, api apa? Api apa? Nari Jahannam. Api neraka Jahannam. Api neraka Jahannam tu sifat dia membakar. Tapi dalam neraka Jahannam, cerah ke gelap? Cerah ke gelap? Gelap. Tapi sifat dia tetap membakar. Api neraka Jahannam. Dia membakar pelaku-pelaku dosa, pelaku-pelaku kesalahan. Tapi sifat dia tidak ada cahaya. Gelap gelamat. Yang ketiga, api yang ada cahaya dan membakar. Cahaya pun dia, membakar pun dia. Api apa? Narid dunia. Api dunia kita ni lah. Lighter contoh. Bila kita cek, nyala. Dan dia boleh membakar. Cuh di kertas terbakar. Cuh di jerami terbakar. Cuh di daun kayu terbakar. Mancis, bercahaya dan mampu membakar. Hak nombor 4. Cuba fikir-fikirkan. Jenis api nombor 4. Tidak ada cahaya padanya dan tidak membakar. Sudah. Cahaya pun tak ada, membakar pun tidak. Oh ya, api apa ni ustaz? Api sekecil-kecil pun ada cahaya. Ni langsung api apa ni? Cahaya pun tak ada, terbakar pun tak. Agak-agak api apa? Ni. Naril Ashjar. Api di pokok yang Nabi Musa nampak malam tu. Maksud dia bukan semata-mata tak ada langsung. Maksudnya tidak ada cahaya tu. Apa dia? Bila Nabi Musa tengok api tu, klik-klik-klik tu, api tu memanglah bercahaya. Maksud tidak ada cahaya, keindahan api yang Nabi Musa nampak tu langsung tidak menghilangkan warna hijau pada daun pokok tu. Maksudnya power api tu. Contoh kalau api tu api biasa, tengah malam kan. Bila kita cuh api di pokok tu, cahaya api tu akan pantul dan bias pada daun. Daun tu akan jadi bukan color hijau. Daun tu akan jadi dia terpantul dengan biasan api tu bukan color asal warna daun pokok. Tapi hak ni dikatakan tak ada cahaya tu bukan tak ada cahaya langsung. Tapi maksud cahaya dia tu cukup indah dengan kerlipan dia. Tapi cahaya tu tak membatalkan, tak menafikan, tak menghapuskan warna hijau pada daun. Seolah-olah tak ada cahaya baginya. Dan tidak membakar. Maksud tidak membakar, dia duk nyala situ je. Kalau api dunia, kita coh belah atas, tinggal pokok tu 3 jam, apa jadi? Habis. Ini duk situ lah. Duk situ, dia tak merebak. Maksudnya dia tak menjala. Duk situ lah. Itu 4 jenis. Tu kita kontak perbahasan ni lah. Kalau pembahasan fizik ke, kimia ke, dia nak bahas api tu biru ke, api tu kuning ke, tu bahagian dia. Tapi kita nak bahas dari sudut yang ditekankan oleh Imam Fakhruddin Ar-Razi dalam tafsiran dia. Ini hak saya tambah. Api jenis yang kelima. Api ni cahaya pun tak ada tapi dia boleh membakar. Dia tak ada cahaya, tapi dia boleh membakar dan memusnahkan. Api apa? Tak ada dalam kitab tu saja saya tambah. Dia tak ada cahaya tapi boleh membakar dan memusnahkan. Itu ialah batu api. Jenis orang yang bersifat batu api. Dia tak ada cahaya. Tapi kalau kena batu api tu, menyebabkan orang musnah. Boleh bergaduh. Boleh tak bercakap. Boleh masam muka. Boleh cakar-mencakar. Tendang-menendang lah. Kena buah batu api tu. Okey. Jadi bila nampak pohon tu, dia kena pi kepada ayat seterusnya, hak tu kena mai tahun depan. Kita pun 9.30. Ni sebenarnya apa? Peristiwa ni lah peristiwa pertama Allah Subhanahu Wa Taala berbicara secara terus langsung live dengan Nabi Musa alaihi salam dengan tujuan bermotifkan untuk mengangkat Nabi Musa menjadi seorang Rasul. Sebab bila balik ke Mesir nanti, Nabi Musa diminta oleh Allah supaya berdakwah kepada bapa angkat dia, Fir'aun. Izhab ila Fir'aun innahu tagha. Dia dah melampaui batas. Jadi bila Nabi Musa diangkat jadi Rasul tu, Allah nak bekalkanlah pada dia mukjizat yang nak ditunjukkan pada Fir'aun. Kalau Fir'aun tu membangkang, Fir'aun menolak, oh siapa lantik hang jadi Nabi ni, siapa lantik hang jadi Rasul ni, kalau dia tak percaya, tunjuk bukti mukjizat yang aku bagi ni. Sebab tu malam tu juga Allah suruh fakhla' na'lak, tanggalkan dua selipar kamu, innaka bil wadil muqaddasi tuwa. Sekarang ni kamu berada di satu lembah yang suci yang bernama Tuwa. Nah, di situlah diperintahkan Nabi Musa lempak tongkat dia. Setelah Allah tanya, "Wahai Musa, apa yang berada di tangan kanan kamu?" Allah tanya. Nabi Musa jawab apa? Di tangan kanan aku ni tongkat aku. Tongkat aku ni aku guna untuk menyangga tubuh aku bila aku berjalan. Tongkat aku ni aku guna untuk redah. Tahu redah? Redah pukul daun-daun tu, bila daun tu luruh, ternakan-ternakan yang aku jaga tu makan. Tongkat ni juga aku guna untuk macam kita nak perambat masuk kandang ni lah. Kalau kita buat dengan tangan lagu tu, dia tak nampak power sangat. Kita ada kayu, kalih masuk. Baik, bila lihat di situ, ni satu ilmu psikologi. Apa ilmu psikologi di sini ialah manusia ni sifat dia bila ditanya, walaupun benda tu simple dan ringkas, dia akan jawab secara detail dan berlebih-lebihan, lebih daripada apa yang sepatutnya. Allah tanya ringkas kan? Apa yang berada di tangan kanan kamu? Patut jawapan dia apa? Tongkat aku, cukup lah. Tapi dia pergi cerita, aku guna untuk berjalan, aku guna untuk redah, aku guna untuk tu, untuk ni. Panjang lebar. Contoh, jam Shopee, yang ni RM20. Cuma nak habak. Orang tegur, Ustaz, jam baru ke tu? Ringkas kan? Patut jawab apa? Baru beli. Habis. Tapi baru beli tu, hampa tak tahu ke. Ini jenama ni memang susah nak dapat di pasaran. Tu pun saya cari pasar gelap pun ada 2 biji je. Orang tu beli satu, dapat kat saya satu. Harga dia ni bukan RM, bukan rupiah. USD pun payah nak dapat kecuali pound sterling. Kalau tengok kepada meter dia ni, kalau menyelam tu 1000 meter pun tak pecah cermin ni. Tak pecah. Bateri dia tahan 25 tahun. Contoh lah tu. Merapu walaupun merapu. Kalau setakat tergesek dekat meja ke, dekat simen ke, langsung tak bercalak. Bla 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 bla. Habis sejam. Orang tanyanya apa? Jam baru ke Ustaz? Dia cerita tu. Sifat manusia. Itu psikologi. Jadi lempak tongkat. Jadi ular. Masuk tangan. Bawa dua mukjizat ni pergi menghadap. Tapi Nabi Musa mengakui kelemahan dia. Apa kelemahan Nabi Musa? Bicara dia tak fasih. Pertuturan dia tak lancar. Sebab tu dia minta, dia ni sekali dengan siapa? Saudara dia. Abang dia Harun. Kerana Nabi Harun ni lidah dia lebih fasih, bicara dia lebih lancar. Itu nak membuktikan apa pada kita? Nak membuktikan bahawa bila kita nak berdakwah ni, antara benda yang penting untuk senang orang terima, senang orang dengar, salah satunya bicara kena fasih, lidah kena lancar. Kalau kita gagap, mungkin kita nak cakap benda benar, benda betul, tapi mungkin orang boleh memperlekeh, merendah-rendahkan kita bila kita gagap. Duduk sekejap, orang. Padahal benda betul. Padahal benda sungguh. Apatah lagi kalau sengau. Start pun, awal lagi. Duduk gelak dah. Padahal ayat Quran. Jadi ada kelompangan, ada kelemahan. Jadi inilah satu-satunya Nabi dan Rasul yang dilantik agak aneh daripada hak lain. Sebab Allah melantik Nabi Harun sebagai Nabi ni atas permintaan Nabi Musa. Lantiklah saudara aku sebagai wazir aku, pembantu aku. Dan diperkenankan oleh Allah. Perlu orang yang jenis sifat sabar tinggi, lemah bicara dia. Bukan maksudnya lemah lembut. Sebab sifat Nabi Musa apa? Sifat Nabi Musa. Hak tadi cemburu. Satu lagi, baran, pemarah. Agak-agak aku ni Rasul Allah, kawan ni bangkang. Aku ni bawa cerita sebenar, kawan tu tolak. Agak-agak. Tak lempak tongkat jadi ular dah. Ketuk atas kepala. Ini orang panah barang. Sebenarnya kawan ni cover. Relax. Biar aku yang bercakap. Itu kepentingan. Itu secara skip, secara ringkas lah. Jadi kalau kita nak sambung, dia kena jadi bulan 12 pula lah. InsyaAllah. Ni pun dah menghampiri nak 9 berapa dah? 9.30, 9.35 dah. Jadi saya ta'azur di sini, berundur di sini, nanti kita sambung lain. Jadi mudah-mudahan ada barakah, ada faedah dalam majlis kita pada malam ini, terutama kepada diri saya yang berbicara, dan mudah-mudahan juga ada faedah dan barakah kepada tuan-tuan dan puan-puan sekalian. Akhir kalam, wabillahi taufiq wal hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.